Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kumpulan inovasi ini dikenali sebagai Alphamind dan ahli-ahlinya terdiri daripada Encik Roslan bin Soari, Ketua Jabatan Merangkap Ketua Kumpulan daripada Jabatan Sains dan Matematik, Dr. Nur Azimah binti Abdul Majid dan Dr. Rizul binti Sufian sebagai pencetus idea daripada Jabatan Sains dan Matematik. Seterusnya, Puan Yu Pekun dan Dr. Ravi Kumar, anak laki K. Bharathanaj, juga sebagai pencetus idea daripada Jabatan Sains dan Matematik. Saya, Dr. Suryati binti Abdul Aziz, merupakan pada kebentuk digital daripada Jabatan Teknologi Pendidikan dan Multimedia. Pementangan ini akan merangkumi perkara-perkara berikut: sebelum inovasi, strategi penyelesaian dan inovasi, perluasan dan sokongan serta impak inovasi kepada masyarakat. Murid-murid menghadapi masalah bahagi kerana operasi bahagi merupakan operasi yang paling sukar untuk diselesaikan oleh murid berbanding tiga operasi asas yang lain. Ini kerana operasi ini tidak mempunyai algoritma, iaitu bentuk lazim seperti operasi yang lain. Selain itu, murid-murid juga menghadapi masalah dalam menghafal sipir dan tidak faham cara membuat jalan kerja yang betul. Justru, strategi penyelesaian inovasi ini, kami mengambil beberapa langkah untuk membantu murid-murid dan juga guru mengatasi masalah ini dengan mengenal pasti masalah, pengarisan masalah menggunakan SWOT, membangunkan inovasi menggunakan model ABI, dan seterusnya. Hasilnya ialah papan butang bernilai. Papan butang bernilai ringkasnya BUMAC merupakan papan petak daripada kepingan zinc yang dilukis grid pada papan tersebut serta butang bermagnet kebagian saiz dan warna digunakan sebagai penanda. Ia mudah dibawa dan rendah kos. Pendek kata, ia meringkas, mudah dan fun atau menjerumuskan. Dari segi perluasan dan sokongan, kami telah membentangkan BUMAC di seminar pendidikan matematik dan juga menyediakan modul papan butang bermagnet sebagai rujukan. Selain daripada itu, kami juga telah membuat naik video tunjuk cara guna BUMAC dan juga digital BUMAC ke YouTube. Berikut adalah kod QR untuk capaian bagi kedua-dua video tersebut. BUMAC juga telah digunakan dalam PDP Matematik di Sekolah Kebangsaan Pasukan Pendidikan, yang ianya menerima sokongan padu daripada guru besar sekolah berkenaan. Dari segi impak pula, BUMAC memberi impak dari segi kos operasi di mana penjimatan dalam anggaran 85.7% diperolehi. Selain daripada itu, BUMAC boleh diulang dan fleksibel, wujudkan suasana kegembiraan dan juga hiburan seperti pandemi, dan juga dari segi masa di mana murid-murid memahami konsep asas tanpa perlu banyak mengulang dan guru boleh mengajar dengan cepat tanpa perlu banyak kali mengulang perkara yang sama. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.